Ni kita ada Mahzing. Itulah Mahzing. Hey guys, welcome back to my channel. So hari ni ada guest. Okay, kenalkan diri saya ZAHIN UKAIL. Okay, so hari ni kita orang nak buat So kita ada ghost factor. Ya, ghost daripada jenama Debak. Debak. So dia ada Maggie dia, dia ada cola dia. Kita orang sebenarnya, kita orang daripada dia keluar benda ni purpose, kita orang tak pernah rasa langsung. Satu keluarga kita orang tak pernah beli, tak pernah rasa. So ni kira first time lah. Okay, kita orang nak unboxing. So macam ni depan dia, korang boleh beli dekat 7E. Harga dia tak adalah sampai RM10 pun. Kalau korang nak rasa, pergi je lah beli kan. Oh. Yang penting, hello lah. Weh, pedas dia weh. Kita orang tak pernah rasa. Dia 1 juta. Okay. Jom buka. Ni combo pack. Oh, dia buka macam ni. Your mic. Wow. Mahzing. Dia tak ada gelat. Apa hal? Dah habis masak dah. Apa tak? Apa tak? Kau dah kacau dah? Bau dia macam bukan bau samyang tau. Dia bau macam bau apa? Bau Korea. Bukan bau Korea. Dia bau macam mana? Tak tahulah. Macam bau dia macam naik kat atas. Gitu. Betul. Okay, sebelum kita makan, alangkah baiknya kita baca doa dulu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Ustaz. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi. Subhanallah yusahhurul lana hadza wa ma. Cepatlah. Okay. Okay, so first bite untuk korang. Bukan sidut Nak rasa ni? Terasa? Bau dia pun dah. Dia tertelak-telak air. So saya ada daging untuk penyelamat saya nanti. Tak ada minum air Okay. Minum air. Nanti kita orang test air ni. Okay. Okay, bismillahirrahmanirrahim. So far is belum datang dan lagi. Weh. Okay, rasanya dia dah Weh. Stop. Weh.
Dia punya pedas. Pedas gila. Tak boleh lah. Pinjam dia. Dah deh. Berperaya air mata tu. Habis. Kau pernah habis kan? Weh, belum air dia lagi. So, memang tak habis. Guys, memang tak habis sebab terlalu pedas. Habis. Betul-betul Main saya ikut. dia boleh habis. Okay, kita nak try ghost pepper cola. Ya. Orang kata dia Coca-Cola tapi dia pedas. Tahu So, lah. jom kita siksakan diri. Banyak siapa dah minum. Bau dia masuk macam tu dah. Minum. Kan orang apa ni? Tak ada pedas pun. Rasa Coca-Cola. Tak. Dia Dia rasa rasa betul Coca-Cola. tak rasa pun Coca-Cola. Dia cuma rasa macam I cili guess. giling mak kita. Tapi mula-mula rasa Coca-Cola bila dah Tak, ni rasa last Pepsi. tu dah Rasa tak Pepsi. Pepsi. Rasa Coca-Cola lah. Pepsi. Coca-Cola. Pepsi lah. So ini anu rasa pula. Rasa. Cuba rasa tanpa ais Okay, setakat ni tak ada pedas. Dia macam dia punya gas tu macam banyak. Mungkin disebabkan Tipu. gasnya banyak. Ini semua tipu. Okay, sebab dia punya gas tu banyak macam menyesong. Aduh, Terus tak. Tak rasa kan? Rasa lah. Rasa pedas. Tak rasa pedas. Dia rasa cili, Dekat belakang, dekat tekak. Hujung. Bila dah telan tu dia rasa cili. Ya betul. Betul. Masa dia sejuk-sejuk okey lah. Kalau macam biasa je tak ni. Tak best. Ini yang pedasnya dia bersambal, bukan dia punya Maggi. So tips dia kalau nak makan jangan bagi kena bibir. Kalau tak bibir kau jadi tebal macam bibir Angelina Jolie. Okay guys, sampai sini saja video Ghost Paper Challenge Mia dengan UKAIL. So UKAIL lah pemenangnya sebab Mia tak habis. Okay, nak review lah sekejap ya. Dia punya ni bagi Mia lah tak sekat. So dia rasa pedas je macam tu. Kalau dia punya air cola ni dia mula-mula sedap, lepas tu dia rasa pedas. Tak ada, dia rasa Pepsi. Itu UKAIL lah ni pada Mia. Jiwa lelaki ni. So kalau korang ada cadangan untuk next challenge, korang boleh komen lah dekat bawah. Kalau Mia rasa Mia nak buat, Mia buat. Okay. Orang selalu cakap, siapalah yang cipta benda ni kan. Tapi kita nak rasa juga kan. Okay. So sini saja video Mia untuk kali ni. Jangan lupa like, subscribe and then share dekat kawan-kawan korang untuk try benda ni. Ni. Wajib guys. Wajib lah rasa. Sampai tak pernah rasa tu boleh lah rasa, okay? Bye.